Ya, dan susulan keputusan tersebut, Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin Abu Bakar memaklumkan pihaknya akan meminta data klinikal daripada pihak pengeluar vaksin AstraZeneca untuk dianalisis oleh Kumpulan Kerja Teknikal Pemilihan Vaksin KKTPV dan Bahagian Regulatori Farmasi Negara NPRA. Ia susulan laporan berita mengenai kesan sampingan vaksin itu di United Kingdom UK termasuk masalah darah beku. Setakat ini kita belum lagi menerima apa-apa maklumat untuk kita membuat pendirian yang berbeza daripada apa yang ada sebelum ini. Namun demikian, sudah pasti apabila perkara ini dah dilaporkan dalam berita, kita akan minta maklumat klinikal agar kedua-dua lapisan ini, jawatankuasa teknikal dan juga NPRA, boleh membuat keputusan untuk menasihatkan menteri-menteri sama ada kita teruskan ataupun tidak. Beliau mengulas perkara itu selepas lautan kerja ke Program Penyelidikan Kolaborasi Kejuruteraan Sains dan Teknologi DUSM.